letak kat Lily. Sekarang ni Lily baru sampai office. And this is Astro Arena. So Lily nak bawa korang masuk dalam. Jom. Dia cintaku tetapi hanya dari jauh. Dia cintaku tetapi ku memenangnya dari jauh. Ini adalah entrance Astro Arena. Kalau korang boleh tengok kat sini semua. Ni adalah latest project Arena tau. So kalau kat sini, Lily feeling macam dekat DSC, TGV sebab ada benda-benda ni. Lily nak tanya dekat budak-budak office, diorang suka tengok cerita apa. Bukan cerita apa. Cerita horror apa. Sebab Lily suka tengok cerita horror. Hello ni. Hi, I have a question for you. What is that? Okay, you suka tengok cerita horror tak? Horror, tengok. Okay, what is your favourite? Favorite English movie? Yes. English movie nak cik mas lah. Annabella or something lah, but not Annabella? Annabella ke apa movie tu? Apa movie? Annabelle! Annabella. Okay, ada Amit. Kita nak tanya Amit. Amit suka tengok cerita horror apa? Mana-mana daripada Stephen King is what dalam list favourite saya. Tapi kalau boleh pilih satu, It lah. Kenapa It? Kerana saya memang takut badut, clowns. Okay. Tapi saya torture diri saya untuk tengok juga. Plus dia... Kenapa Amit takut clowns? Orang semua takut clowns apa? Who's your favourite character? I suka ni lah, Richie aku sebab mulut dia memang becok gila. Beep beep Richie. Saya suka It, Lily? Okay, Lily suka tengok cerita Conjuring No. 2. Sebab balak. The first one tu Bathsheba tu macam biasa. I rasa balak lagi macam... Balak the Defiler! One of horror movies yang suka tengok. Boleh share? Tujuh Bentian. I baru. Oh, Aero Bazira. Lama dah. Okay, why you suka that movie? Sebab cara diorang editing benda tu macam lain sikit. Editor, stalking. Aku bantu lah. Yang paling favourite, suka tengok cerita Saw. Tapi rasanya yang paling best Saw 3. Sebab sebenarnya paling suka bukan hantu tau. Hantu tu tak takut, bila dah keluar tak takut lah. Tapi kalau cerita macam Saw ni, dia psycho. Kita tak tahu siapa yang jahat. Tapi Saw bukan cerita hantu kan? Dia tak ada hantu. Dia tak ada hantu, tapi sebenarnya orang tu boleh jadi hantu. Hantu. Yang paling ingat, yang paling tak lupa Conjuring lah. Rasa dia punya jalan cerita lah. Jalan cerita betul dengan shot-shot yang dia pakai, suspense yang dia orang create lah. Sebab James Wan kot. Eh, since saya baru balik daripada Jakarta ada benda nak bagi kat you sebenarnya. Oh, really? Apa tu? Ya, saya rasa apa? Kalau balik. Oh, batik. So, ada wishes daripada reporter-reporter daripada sana. Selalu berjuang dan juga untuk selalu mengingat kembali passion yang ada sebagai reporter. Ini ya namanya. Yang pasti yang pertama kamu harus membuka wawasan, belajar banyak hal. Yang kedua harus latihan. Latihannya gimana caranya supaya bisa percaya diri? Latihan di depan kaca. Jadi di depan kaca ngomong sendiri nggak apa-apa gitu ya. Yang ketiga yang penting adalah harus rajin-rajin membaca dengan bersuara. Karena itu akan menambah kosakata kamu. Jadi terus semangat ya. What's your favorite horror movie? Boleh Google tak? Okay. Ada seram tau. Ada satu scene paling seram tu dalam kamera tu ada kamera. Oh yeah. Itu betul lah horror movie apa? Dengan dia setan, dengan dia setan. Okay, sebab dia brown lah, sebab dia brown. Sebab dia brown kan? Dia semua brown. Ya, satu kan. Dia nak pergi jumpa mak dia tu. Okay. Dia nak ambil, dia nak tengok mak dia atas katil. Tapi mak dia tengah. Mak dia tengah berdiri kat tepi tingkap. Masa tu kat sini lah. Movie apa lagi? Kau tengok masa kerja kat sini? Banyak. Si Chin 1-4. 5 punya trailer pun kita tengok. Kan? Okay. Siapa lokal? Badang ni pun kita tengok. Cerita apa ni? Cicak Man pun kita ada tengok. Banyak kita tengok. Tak ada kerja kan? Kerja besar. Kisah tu betul. Tak payahlah kerja sekarang nak live ni. Horror movie tak suka tengok. Sebab tempat kerja kita pun macam horror juga. Kenapa? Tak tahu. Level atas, 2 editing room. Kadang pernah kena sekali kat bilik tu. Masa tengah tidur kat bilik editing yang kecil selalu edit tu. Sini. Dia macam, walaupun kita tidur duduk, tapi dia macam peluk gitu. Dua kali kena. Office ni memang horror lah. Tak payah tengok movie horror dah. Horror dah. PCR? PCR boleh tanya budak-budak magazine ni macam mana jadi kat PCR tu. Tapi pendek kata tak payah tengok horror movie. Okay, so itulah serba sedikit pendapat tentang movie-movie horror yang diorang boleh kongsikan dengan Lily. Tapi lepas kat nak cerita tu, dia rasa menyesal pun ada juga tanya kan? So, let's just
get up from here. Tapi ku memenangnya dari jauh.